pintu nombor 38. Have a pleasant flight, sir. Thank you. Okay, bye. Jangan lupa sembahyang. Kalau okay. Sampai London, teks mama sekarang, ah. Okay, abang jalan, ah. Bye, bye. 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 Bang, sekejap. Mama ada something for you. This apa is to bang? Remind you of home. Oh. Please take care of it, ah. Okay, thank you, ma. Kemanapun destinasi kami, semangat kebrunaian tetap tersemat di jiwa kami. Selamat Hari Kebangsaan ke-38 dari kami, Royal Brunei Airlines.